Frosty bebe. Sembunyi, kita jalan jauh-jauh. Ni confirm kan? Semua nak pasang spaceship ni. Haa, confirm. Kamu Alan. Cari! Dia dapat! Oh, aku dapat! Aku jatuh! Eh, tali naik eh? Cula. Oh. Okey. Oh, dia tak boleh naik atas eh? Eh, macam mana nak naik atas ya? Baik. Eh, aku jatuh. Eh, kita boleh spesial boleh sedut bola. Boleh lah. Oh. Aku tak tahu lah. Mana si anime baru aku tak tahu sangat je. I found a spaceship! Yes! Wow! Oh my god! Bula, mana bula? Undek you. Let's go on the spaceship, yo. We are cruising on the ship. And the ball, man. Eh, aku tak ada bola. Pas aku bola. Yeah, aku dapat bola. Mana dia? Eh, dia dash lah. Oh shit! My spaceship! Pass me the ball. Dia tak nak pass eh, sial! Mana? I didn't! Tak, tu dulu. Yeah! Tak dapat. Cikgu pula. Closing on the ship. Oh, dah tinggal. Yes! Tak dapat. Let's go. Eh, gini apa? Sumpo! Tak dapat. Kawasan bekek! Eh, aku nak bola! Relay, where go? Oh, kenapa aku? Ah, dia jatuh bawah! Bodoh! Eh, aku tak boleh tembus! Ya, asal kau kata! Ya! Eh, bodoh kau nanti! Aku berpakaian bola! Oh my god! Eh, gini pun dia spaceship! Sial lah! Okay, let's go! Take me the ball, man! Take the ball, yes! I found another ball. I found a ball for me. Darling, just dive right in. Ni bahalo nak buat apa sial? The ball, pass me. Alamak, aku jatuh. Bye bye. Mion! Layar tu. Ah, tak nak naik. Spaceship lah. Sorry. Yes!